Kenapa ramai orang think insurance and by some extension takaful itu scam? Sebab ramai orang ada negative perspective about that lah. Okay, maybe yang bertanya ni adalah insurance agent ataupun would be insurance agent. Ataupun maybe dia memang nak ambil pun benda tu, tetapi ramai orang kata insurance scam. Maybe tengok circle dia tu lah. Now, you see, nak jawab soalan ni, kita kena tengok daripada dua perspektif ya. Perspektif nombor satu adalah orang yang tidak ada ilmu kewangan. Now, I selalu cakap, insurance dan takaful ni hanyalah satu backup. Bukan investment. Siapa kata dia tu investment? Bukan kata apalah. Macam dia tak telus lah dengan apa yang dia share tu. Insurance dan takaful itself tu is actually insurance dan takaful. You boleh attachkan benda ni dengan investment. Attachment. Insurance, investment. Investment link. Maknanya insurance yang telah di linkkan dengan investment. Tapi the whole thing is not insurance semata-mata. Kat situlah kena ada kefahaman. Insurance itu adalah backup. Ia adalah amat penting. Kita tak boleh hidup, kita anggap aku akan hidup dengan plan A saja. Contoh plan A dia adalah mak bapak lahirkan kita. Okay, kita tak ada plan waktu tu, mak bapak kita akan plankan kita, untuk kita. Dia akan masuk ke tadika, akan masuk sekolah yang bagus. Ada yang hantar pergi sekolah private, ada yang hantar pergi sekolah kebangsaan, tak ada masalah. And then masuk universiti, universiti yang terbaik, ikut result, ikut duit, ikut sponsorship yang ada. Dah graduate, dapat kerja yang terbaik based on kita punya results. Kita akan cuba terbaik untuk increase kita punya value ke atas company. Dapat naik pangkat, bos sayang, dapat jadi manager, dapat jadi chief sana sini, retire as a CEO or chief marketing ke chief operating officer ke, dengan duit pencen yang banyak. Itu semua plan A. Dah retire, anak-anak ramai, cucu-cucu ramai, semuanya berjaya, semua sayang kat kita. Kita meninggal, ramai orang kelilingi kita sedih sebab peninggalan kita. Dah habis tu doa anak-anak, cucu-cucu, semua doakan kita, baca Al-Fatihah untuk kita. Every now and then mesti teringat atuk yang baik hati tu, atuk yang banyak contribute to the society, dia buat amal jariah. Itu plan A. Jamin ke benda ni berlaku? Dalam along the way kau tengah buat daripada sini ke sini, jamin akan hidup. Jamin tak ada accident. Jamin tak sakit. Kadang-kadang sakit tu bukan sebab kita. Tapi ada orang, they live a good life. Dia baik. Dia tak makan benda bukan-bukan pun. Tapi kena cancer. Nak salahkan siapa? Tak boleh salahkan. Tapi what this person can do adalah diambil satu takaful ataupun insurance sebagai backup, sebagai plan B. Supaya kalau lah dia tengah membesarkan jumping keluarga, tiba-tiba kena cancer, tak boleh kerja selama setahun, dua tahun, ataupun tak mati lepas tu. At least anak-anak dia tu tak adalah terketinggalan. Nak pergi sekolah, bukan nak pergi tuition, nak pergi sekolah, nak beli baju pun tak ada. Yelah sebab isteri dia pun dah melahirkan 4-5 orang anak. So disuruh oleh suami, oleh you lah, untuk duduk kat rumah jaga anak. Itu plan yang bagus. As long as suami tu boleh provide lah. Tapi dia dah mati, nak provide macam mana? Sebab tu lah takaful tu jadi plan B. So salah ya, kalau kita anggap benda tu adalah scam. Banyak kes-kes di mana takaful ni provide to people bila kematian si pencari rezeki. Ataupun any case lah, langgar kereta Ferrari lah, langgar kereta Honda lah. Engkau bawa beza. Kau tak ada insurance macam mana? Dia saman engkau tau. Dah hidup engkau kucak kecil. Perspektif nombor dua pula adalah masalah-masalah oleh agent tu sendiri. Ada terangkan tadi kan? Agent-agent ni, kalau nak salahkan pengguna tak nak insurance, tak boleh salahkan pengguna 100%. Education is key. Dan korang ni tak boleh cuci tangan. Banyak kes ni kita dengar, agent pergi overclaim. Oh, awak masuk hospital, semua boleh. Beranak boleh. Oh, you ada penyakit sekarang ni, nak insurance. Tak apa, tak apa, tak apa. Insurance kita orang je boleh. Tak payah nak declare. Sebab dia tak akan tahu. Lepas tu, bila klien masuk hospital, nak claim, turns out, hospital minta buat investigation. Saya rasa awak pernah pergi satu klinik ni, ada buat satu test ni. Boleh tak awak dapatkan test tu kepada saya? Saya nak tengok. Eh, insurance ada hak. And bila dia tanya soalan tu, dia dah tahu jawapan lah. Dia ada access benda ni. Tapi dia nak benda tu datang daripada you. Nak menunjukkan, betul, waktu awak ambil insurance ni, tahun lepas, beberapa bulan sebelum awak ambil insurance tu, awak dah ada satu diagnosis. Awak telah disahkan ada penyakit ni. Lepas tu baru awak ambil insurance, tapi awak tak declare. Kalau awak declare awal-awal, maybe kita boleh bantulah. Kita boleh buat another test ke, ataupun ada buat loading ke, ataupun kita akan reject siap-siap. Tak adalah sekarang ni awak dah masuk hospital, awak disappointed. Bila pun tak kumpulkan sebab percaya insurans akan bayarkan. So salah siapa ni yang overclaim? Itu bawa overclaim pasal medical card. Belum lagi overclaim pasal tadilah yang cakap tu, insurans itu adalah investment. Salah. It's a backup yang diattachkan dengan investment. Cakap letak RM1,000 sebulan untuk 30 tahun, untuk 10 tahun. Itu adalah satu savings. Investment kita letak, kita boleh nampak dia punya value. Tapi when it comes to insurance and investment put together, the value is convoluted. Tak salah. Benda ni is a product yang telah pun disahkan oleh Bank Negara Malaysia. Tetapi masalahnya adalah agent-agent insurance yang overclaim. Siap boleh ada two line presentation. Plan A, plan B. A adalah letak duit dalam bank. Letak RM100 sebulan untuk 120 bulan, 10 tahun ya. Dapatlah RM12,000. Nampak tak? Dia pandai. Dia letak dekat bank. Sebab bank bagi kadar pulangan yang rendah. Kenapa tak letak dalam ASB? Kenapa tak letak dalam haji? Sebab dia nak menangkan yang line B ni. Oh, awak letak RM100 sebulan dekat medical card kita orang. Lepas 1 bulan tu, awak akan dapat banyak ni. Dia akan letak dia punya pulangan tu. Pulangan projection dia tu. Letak tinggi kadang-kadang. 700-800 tahun.
You tengok balik, for the past 10 years, ada tak insurance yang boleh bagi 8-10%? Maybe ada, one or two. Tapi, bad news to you, ya. Banyak yang hilang juga duit. Itu pun not to mention. Bila you bayar RM100 tu, bukan semua RM100 pergi masuk tabung. The big chunk of the money will go towards membayar the plan B tu sendiri, which is the takaful. Ada this thing called cost of insurance. Medical card you tu, ada cost. Tiap-tiap bulan kena bayar. Kalau tengok dekat takaful, dia akan tulis tabaru. Cost of insurance, tabaru. It's all cost. So, RM100 tu bukan semua pergi ke investment. Lepas tu, dia akan buat situasi di mana, kalau sakit. Ha, itu betul lah, memang lah. Dah aku bayar untuk takaful, medical card. Memang aku nak benda tu lah. Ha, sakit. Kena bayar RM20,000, dia kata. Tapi dengan medical card kita, awak tak payah bayar apa-apa. Ataupun bayar kod takaful je lah. Ataupun deductible. Ha, tapi dengan yang letak duit kat dalam bank ni, bayar RM12,000. Nak keluar, ada shortfall RM8,000. Ha, dia buat cerita macam itulah. Perbezaan konsep takaful dan juga savings. Mana boleh kau bandingkan takaful dengan savings? Atau takaful dengan investment? So sekarang salah siapa bila orang dah tak percaya pada takaful? Salah you lah. Masalah orang tak nak percaya kepada takaful ni, you tak boleh nak kata pengguna sajalah. Ambil cermin, tengok balik. Pernah tak you membuat satu presentation yang overclaim? Lepas tu bila benda terjadi, orang marah, orang complain. The insurance companies, kalau the client cerita bukan-bukan, dia akan take action against the agent. Ah, tapi that one agent je lah. Last kali ya, I beritahu you, this is why you guys are agents. Sebab insurance company nak ada a distance between themselves and you. So you guys do the dirty work. Both dapat lah. You dapat lah bawa UPB, NW, Mercedes and Porsche and whatnot. Betul, tak salah. Tapi insurance company themselves pun dia ada border. Bukan saya. So persoalan ni berbalik kepada dua-dua pihak. Satu pihak tak faham sebab tak nak ada ilmu kewangan. Orang dah cakap insurance ni penting. Pun nak kata betul salah. Nak menidakkan benda tu. You go in your life, you tak boleh jamin ya. Semua benda akan cantik. So you akan ada backup. Dekat situ lah konsep takaful. Bila seorang jatuh, kita tak nak dia jatuh terduduk. So the whole gang akan contribute sikit kat dia. Tapi dia dah contribute awal-awal, dah ada tabung dah. Then yang terjatuh ni, bolehlah ambil duit tu sikit untuk meneruskan kehidupan. It won't be perfect. Kalau bapa yang meninggal dunia, perfect ke? Best ke? Tak best kan? Tak ada father figure. Tapi at least bapa meninggalkan RM1,000,000 kepada ibu untuk digunakan oleh mama untuk membesarkan anak-anak. It's not perfect, tapi tak adalah anak tu terus tak boleh pergi sekolah, tak boleh nak teruskan kehidupan. In fact, once dia dah sampai ke universiti, dia dah ada kerja dia sendiri, tanggungjawab dah complete lah, insyaAllah. Dan untuk agent-agent pula, stop overclaim lah. Ha? Cerita dengan betul. Jangan takutkan orang. Awak tak takut ke awak kena cancel nanti? Bukan begitu cara dia. Ikutlah cara I. Cakap je. You're going to live a good life, plan A, but plan B will be there to help you. So tak bolehlah 100% you belanjakan untuk kehidupan saja. Kena ada 5-10% untuk dijadikan sebagai backup. And backup has a cost. Insurance has a cost. Cost of insurance tabaru. Terangkan kat diorang. Lepas tu cakap dia, nak ambil, ambil. Tak nak ambil, tak apa. Cakap pasal tu, I nak beritahu ya. Salah satu benda yang I buat sebelum I buat YouTube adalah takaful. I provide service takaful. So service ni, kalau you guys nak, from me and my team, boleh tekan link dekat dalam video description di bawah. Dan you akan dikenalkan kepada I punya staff untuk assess you dan untuk bantu you untuk dapatkan takaful yang terbaik, insyaAllah. Thank you very much. You guys are awesome. Dan Assalamualaikum.